Hari ini kita nak review satu unit Hino XXC710, lori baru keluaran daripada Hino Malaysia. Okey, so ini ialah XXC710, lori 3 tan. Untuk spesifikasi lori XXC710, kita dah pernah review sebelum ini. So, kita boleh tengok link video pada akhir video ini. Unit XXC710 ini kita pasang dengan body tipe kayu. Okey, ini adalah body tipe kayu dan ini ialah chassis 15 kaki. Okey. So, chassis 15 kaki untuk Hino ini dia punya wheelbase 3500 mm. Okey. So, tipe kayu yang kita pasang panjang daripada depan hingga belakang, okey, ialah 13 kaki 4 inci. Dia punya panjang daripada depan luar ke belakang luar. So memang dia punya saiz. Ini ialah pagar tipe kayu. Okey. So kalau tipe kayu biasa kita buat ialah pintu dia kita tengah akan pasang kayu. Di keliling pintu kita akan pasang dengan frame besi hollow. Okey. So di sebelah kanan ada 2 pintu, kiri pun ada 2 pintu. Okey. Pagar pintu dia punya ketinggian 2 kaki. Lepas tu panjang satu papan pintu 6 kaki 3 inci. Okey. Yang depan ni 6 kaki 3 inci. So yang belakang ni pun 6 kaki 3 inci. So di sebelah kiri pun sama, ada 2 pintu. Dan di antara tengah 2 pintu akan pasang dengan satu tiang. Okey, ini besi C-channel, ini ialah dia punya lock untuk pintu. Okay, setiap pintu memang ada lock dia. So kita tengok belakang untuk lori Hino ini. Okay. So model ini agak berlainan dengan jenama lain. Sebab kita tengok dia punya kelebaran. Okay. Untuk lori tipe Hino XXC710 ni, lebar daripada kiri ke kanan daripada luar ialah 8 kaki. Okay. So dalam yang kita boleh pakai sama saiz dengan pintu ni. Okey. Daripada kiri ke kanan 7 kaki 8 inci. So buat masa setakat ini masih tidak ada jenama lori lain yang mempunyai body yang selebar macam Hino. So Hino adalah pertama di Malaysia yang body dia lebar 8 kaki untuk lori 3 tan tipe. So, kita boleh isi lagi banyak muatan. Untuk unit ini, belakang kita pakai lock yang biasa juga. Okey, lock kanan, tengah, kiri. Dia adalah 3 lock. Standard tipe punya lock. Okey. So, ini ialah safety pin lock di atas pintu belakang. Safety pin dia. Okey. So, kita tengok yang pandangan sebelah kiri. Ini pandangan sebelah kiri. Okey, 2 pintu juga. Belakang satu, depan satu pintu. Okey, 6 kaki 3 inci, panjang satu papan. 6 kaki 3 inci, 6 kaki 3 inci. Tengah ada satu tiang. Okey, tiang besi C-channel. So, ini ialah dia punya axle. Setiap pintu kita akan pasang dengan 3 axle. Okey. So, di depan front board kita akan buat tangga kiri kanan. So untuk driver senang untuk panjat ke dalam bako. Okey. So tangga sini, tangga sini. Okey, dan kita tengok dia punya front board. So untuk front board ini kita memang buat pakai besi. So kita tak ada pakai kayu apa-apa, kita direct front board pakai besi. So dia lagi tahan. Kita try buka lock untuk pintu belakang. Lepas tu kita jack naik lori ni. Kita tengok mekanisme belakang ialah macam mana. Okey. Lepas tu kita tengok dalam bako. Okey, ini lock kanan. Lock yang tengah. Okey, ini lock kiri. So, kalau dalam bako ada muatan, kita kena pastikan semua lock kena buka baru kita boleh jack naik. Kita sekarang dalam lori.
Kita tengok side mirror untuk lori ini. Disebabkan body dia terlalu lebar. Okey. So Hino dia ada dua side mirror, di atas dan di bawah. Atas ialah cermin rata, bawah ialah cermin melengkung. Okey. So body dia lebar 8 kaki. Kita tengok pandangan side mirror sebelah driver kanan. Okey, side mirror atas, cermin rata, kita hanya nampak yang bahagian depan. Belakang body kita tak nampak. Ini agak bahaya sebenarnya. Okey, kalau cermin melengkung bawah, kita memang boleh nampak serba sedikit yang belakang punya. Tetapi juga bahaya juga sebenarnya. Okey, ini pandangan side mirror kanan. Ini ialah pandangan side mirror kiri. Okey, kita tengok side mirror atas tak nampak belakang juga. Nampak yang depan. Yang bawah melengkung boleh serba sedikit nampak. Okey. So side mirror sebenarnya dia perlu nampak semua. Depan hingga belakang. Ini ialah PTO gear dia. Okey, kita pasang di tepi dia punya gear knob. Keadaan lori ni tengah start, kita nak jackknife dia punya body. Okey, so kita pastikan handbrake tarik, gear dalam position free. Okey, kita tekan clutch, masuk PTO dia. Okey, kita jackknife, kita lepas clutch. Dia akan naik sendiri. Kalau nak cepat, kita tekan minyak. Okey, dia tengah naik. Bagi dia naik sampai habis. Okey, sekarang tipe dah naik habis. Kita turun. Ini ialah turun. Okey. Ini kita nak hold tipe punya position. Kita stop dia punya minyak hidrolik. So kita hold dia punya position. Dia tak akan gerak. Kita tekan minyak pun dia tak akan gerak. Okey. Masa ni lori boleh bergerak. Okey, kita turun. Okey, kita dah turun habis. Kita buat sekali lagi. Kita nak tengok mekanisme pintu pagar dia buka macam mana apabila body tipe dinaikkan. Sama juga free gear, masuk PTO. Okey, lepas clutch. Okey, kita jackknife dia punya body tipe. Pintu pagar belakang akan buka sendiri. Sekarang dalam body tak ada muatan. Kalau dalam body ada muatan, so muatan akan mengelak pintu untuk buka sendiri. Okey, ini ialah mekanisme untuk pintu pagar body tipe. So kita boleh tengok dalam video ini, dalam body ini lantai dia kita lapik dengan lantai besi. So di bawah ada lantai kayu, atas kita lapik dengan lantai besi. Okey, kita turunkan dia punya tipe. Okey, tipe dia dah turun. Masa ni tak payah tekan clutch. Kita hanya tutup PTO dan turunkan dia punya tipe. Okey, tipe dah berjaya turunkan. So, masa ni memang lori boleh bergerak. Janji PTO tak boleh buka masa jalan. Kalau tidak, speed gear lori akan rosak atau PTO akan rosak. Kita dah siap turunkan body semua. Sekarang kita mesti ingat kunci lock belakang. Okey. Sebab tadi kita buka. So, setiap kali buka mesti ingat kunci. Okey, kita dah siap kunci semua, PTO dah tutup. So, lori ni ready untuk berjalan. Video review kita hari ini untuk Hino XXC 710 body tipe kayu. Sampai sini saja. Sekian, terima kasih.